saya sayang RTM. Sayang kepada RTM. RTM tetap unggul. Teman sedia kami dari dahulu hingga kini. RTM sentiasa menjadi nadi buat kami, rakyat Malaysia. Untuk mendapatkan semua berita sahih, program hiburan yang sentiasa menarik. RTM sentiasa selamanya di hati. Terus bersinar di masa hadapan. Selamat hari ulang tahun RTM. Selamat hari ulang tahun yang ke-75. 75. Saya Syahda Arifin. Dari saya, Ivan Tung. Saya Mimalah Kasturi Firasami. Saya Liu Chinji. Mahfud Gampang. Hazel Desmond. Farhatul Asyati Osman. Fatih Hidayat Ghazali. Teman setia anda.